Hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan yang sudi hadir dalam malam yang berjerbu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya ucapkan terima kasih di atas kehadiran pada malam ini kerana seperti biasa dengan senario politik semasa, tidak akan ada siaran pimpinan daripada Pakatan Rakyat khusus ya menjelang PRK N25 Dun Kajang. Dan sepatutnya rakyat mudah saja mendapat maklumat terbaru sama ada menerusi kehilangan pesawat MH370 ataupun mana-mana masalah lain yang kita hadapi. Tentu kita berdoa, kita harapkan yang terbaik. Dan saya sendiri bersama dengan calon Datuk Seri Dr. Wan Najah Mas Ismail sempat pergi ke sebuah hotel berdekatan dengan Putrajaya untuk bertemu dengan keluarga penumpang-penumpang pesawat MH370. Malangnya ketika itu Menteri Pengangkutan sedang memberikan taklimat. Tapi tak mengapa, kerana dalam hal ini saya fikir yang terpenting bagi Pakatan Rakyat adalah untuk menunjukkan solidariti. Memang keutamaan kita untuk mencari. Tapi pada yang masa yang sama, saya fikir kita agak kecewa kerana di Parlimen bila mula sidang pertama, kalau bagi ibu-ibu, ayah-ayah ya yang tahu, sememangnya hari hitam tarikh 7 Mac, kali kedua Dato' Sri Anwar Ibrahim dijatuhkan hukuman penjara. Saya fikir dah berkali-kali ya, sejak beliau mula-mula ditahan di bawah ISA satu ketika dahulu semasa memperjuangkan nasib petani miskin di Baling. Maka hari pertama sidang kita kata sebagai tanda protes tidak ada demokrasi, matinya demokrasi sama ada di dalam parlimen. Kalau usul itu, tuan-tuan dan puan, selagi tak diluluskan oleh speaker, buatlah macam mana pun. Nak cakap usul tentang kemiskinan, ditolak. Nak cakap tentang usul isu tragedi yang menimpa masyarakat Rohingya di Myanmar, ditolak. Dan hari ini bila Datuk Mahfuz Omar selaku ahli parlimen pokok sena bagi pihak pakatan membawa usul sedang tergempar untuk membincangkan isu kehilangan pesawat MH370, ditolak sekali lagi oleh speaker. Ini saya nak maklum, inilah demokrasi di Malaysia, bawah UMNO. Isu ini bukan soal politik, saya setuju. Tapi tentunya selaku ahli parlimen, kalau di Dewan Rakyat pun kita tak boleh panggil menteri jelas. Okey, apakah latar belakang, bagaimana Pakatan Rakyat boleh membantu? Mana lagi ruang yang kita boleh gunakan? Saya sebut ini kenapa? Kerana saya nak maklum ada saluran ya, tertentu yang boleh digunapakai di Malaysia. Nak bercakap kami ini ya, di mana-mana negara lain, tuan-tuan perempuan, dengan 51.8% majoriti. Saya ucap berkali-kali kenapa? Kerana kebenaran akhirnya terselah dan alhamdulillah minggu lepas kita minta media kalau begitu buruk ya. Baik-baik. Ya, minggu lepas diedar laporan. Laporan daripada University of Sydney dan University of Harvard terbukti sistem pilihan raya di Malaysia ini tidak ada integriti, sehinggakan meletakkan Malaysia tangga ke-66 daripada 73 buah negara yang melaksanakan pilihan raya. Saya nak maklum kenapa, ini statistiknya hakikat. Dalam mana-mana negara Perdana Menteri dah panggil, okey, Perdana Menteri buat satu sidang tergempar membincangkan bagaimana kita boleh perbaiki sistem pilihan raya. Tapi di Malaysia ini dah ada jawatan kuasa khas membincangkan reformasi pilihan raya, bukan sahaja tak laksana satu pun rekomendasi, mungkin sedikit sebanyak sahaja tapi kesemuanya tidak, dakwah kekal pun tak kekal. Dan anggota tentera udara yang buat laporan polis, Major Zaidi, menyatakan dakwat itu hilang pada hari beliau mengundi, diambil tindakan. Pimpinan SPR masih kekal seperti biasa dan akhir tahun ini mereka akan buat persempadanan semula. Maksudnya, nampaklah sebuah kampung, kalau Taman Mesra di kawasan Kajang dah menang untuk Pakatan Rakyat. Cari jalan nak buang ni, nak bagi pergi kawasan lain supaya akhirnya selama-lama-lama-lamanya mana-mana kerusi yang majoritinya hampir dapat menang kepada UMNO dan Barisan Nasional.
Ini bukan kata-kata saya, ini kata-kata Prof. Rezwan Osman daripada UMCDEL University Melaya. Jadi akhirnya apa? Kenapa kita datang pada malam ini? Kenapa orang susah-susah tengah jerebu duduklah atas rumput nak dengar ceramah? Kerana kita sedar kalau kita tak berani bersuara, maka selama-lamanya sejak tahun 1968, kalau pimpinan PAS sejak daripada dulu lagi, isu di Malaysia ini semua, sama ada media, sama ada kehakiman, sama ada polis, semua UMNO Barisan Nasional nak kawal. Hatta isu pendakwaan sekalipun, adakah kita tanya apa peguam negara buat bila keutamaan dia untuk apa? Untuk penjarakan Anwar Ibrahim. Dah bebas, tak apa kita rayu. Apakah keutamaan Barisan Nasional bila dia buat keputusan oleh peguam negara bawah Najib Tun Razak untuk jatuhkan hukuman kes apa? Kes hasutan kepada YB Karpal Singh yang menggunakan kerusi roda. Saya nak maklum kenapa ini keutamaan mereka sementara melepaskan kes pembunuhan sama ada Azilah dan Sirul, melepaskan kes PKFZ. Senang cakap, boleh kita gelak, boleh dia tipu Dr. Mahathir, tapi last-last rakyat Malaysia kehilangan hampir RM12 bilion. Kalau di Jepun, sudah tentu menteri will resign immediately. Ini dapat ton, dapat ton. Dia dibawa ke sana kemari. Peguam tak, peguam negara ni tak dapat pun kemukakan kes. An efficient way to make sure the cases are clear cut to convict him. Tak boleh. Apa nak letak muka kita? Saya bukan nak kata apa, tapi apa pun, I am proud to be Malaysian. Bila saya tengok satu demi satu, tuan-tuan perempuan, ikutkan hati siapa nak masuk politik ni. Pengalaman pertama saya, politik apa jadi? Ayah Timbalan Perdana Menteri kena sepak, okey, dari jadi tahanan politik. Dah masuk tahanan politik, okey, 6 tahun penjara. Kes rasuah. Kes rasuah pada mula, orang duk kata Anwar Ibrahim, UMNO. Anwar Ibrahim kena dakwa salah, kes rasuah. Tidak ada satu sen pun yang terlibat dalam kes rasuah tersebut. Not even one cent, and yet you send him to the gallows, to the prison. Tapi bab-bab lain yang rasuah tu, yang besar-besar, jerung-jerung, dapat bebas. Dapat bebas. Jadi saya nak fikir, di manakah keutamaan? Kenapa kita sebagai rakyat yang tahu, negara berdaulat, parlimentary demokrasi, kita boleh biar peguam negara macam tu terus-menerus memegang kuasa? Saya nak rujuk kepada apakah dinyatakan oleh pejabat peguam negara semasa nak dapatkan hukuman maksima terhadap YB Karpal. Sekarang saya hadir, adik-adik saya pergi penamaan calon bersama ibu, saya hadir kes YB Karpal. Saya rasa kes yang penting. Bayangkan ya, bayangkan, dia kata YB Karpal menghina Sultan Perak. Maka dengan itu tak cukup, tak cukup dengan denda untuk memastikan beliau kalah, tak dapat bertanding dalam pilihan raya. Kita kena pastikan beliau dipenjarakan supaya memberi rasa gerun dalam menghormati institusi diraja. Jawabnya peguam bela Gobind Singh, dia kata kita ni sebagai peguam YB Karpal beri maklumat semasa krisis di Perak, beri maklumat pandangan guaman. Tentu kita hormat institusi raja, kita hormati perlembagaan persekutuan. Tapi adakah ini caranya? Bila masa Dr. Mahathir Mohamad hina Sultan, apa jadi? Ibrahim Ali hina masyarakat Kristian, apa jadi? Zulkifli Nordin hina masyarakat Hindu, apa jadi? Tak ada apa-apa. Jadi seolah-olah melihatkan tanpa prinsip pengasingan kuasa, tanpa reformasi struktur, tuan-tuan puan-puan, tidak akan ada apa-apa yang berbeza di Malaysia. Mungkin Dato' Sri Anwar Ibrahim ya mangsa, seterusnya YB Karpal, kes seterusnya YB Rafizi Ramli, kes Bafia. Kenapa? Kerana mendedahkan akaun yang akhirnya membuktikan bagaimana wang projek NFC disalah laku. Saya nak maklumkan ya, isu ini berfikir secara rasional. Ya. Kita melihat satu demi satu. Selepas ini YB Anthony Lok, jangan lupa. YB Nick Nazmi ada kes. Ramai lagi adun
Ahli Parlimen, dosa apa? Dosa tak setuju dengan Barisan Nasional dengan UMNO ya. Kalau esok ambil keputusan nak lompat, na'udzubillah, sure, oh, no problem. Peguam negara makan ini dengan ini mengambil keputusan untuk to set aside. Jadi yang saya nak maklum pada hari ini adalah kepentingan kita ambil keputusan bukan saja di kajang ini tapi memikirkan tentang masa depan. Saya terus terang saya katakan, sebelum pilihan raya kita kempen, kita pun kata, tadi YB Eng sebut, ini kalilah, saya kata dah berkali-kali dah. Ya, kerana apa? Kerana kita tahu, menerusi kemenangan pilihan raya sahajalah dapat kita rubah sistem. Dapat kita pastikan cukai GST takkan diperkenalkan. Dapat kita pastikan undang-undang di Malaysia dah cukup banyak. Tapi laksanakanlah dengan adil. Takkanlah pendakwaan terpilih itu menu Barisan Nasional setiap kali. Takkan tak ada rasung, ada rasa hati, conscience. How can you not have any conscience? Jadi pada saya, bila kita fikirkan semua ini, yang saya bimbang adalah hidup rakyat. Saya nak maklum juga, ada sebuah kajian. Kerana BN ni, dia tak payah, dia tak baca kajian. Dia baca semua yang disebut oleh, tak tahulah special branch apa kata. Tapi, isu kajian penting. Kerana menerusi potongan-potongan subsidi, tuan-tuan dan puan, yang Barisan Nasional akan perkenalkan dan akan teruskan, khusus subsidi petrol yang disebut oleh Dr. Rogayah Kari. Saya nak maklum, dia sebut dulu 1970-an Malaysia orang kampung, bagi setiap RM1 orang kampung ada, orang di bandar dapat RM2. Sekarang ini dengan potongan-potongan subsidi petrol, kita akan kembali dalam suasana bagi setiap RM1 orang kampung ada, RM1.70 orang bandar pegang. Maksudnya nisbah dan jurang akan mengembali kita, mengembalikan kita kepada 40 tahun yang lalu. Maksudnya dasar ekonomi baru, apa yang diimpikan oleh Tun Abdul Razak, semua akan menjadi sia-sia gara-gara fokus dan tumpuan Datuk Seri Najib Tun Razak dalam ekonomi, dalam memotong subsidi yang berimpak pada rakyat. Jadi saya nak bagi tahu, kajang ini kita nak tunggu pilihan raya ke-14 dengan penipuan, dengan persempadanan semula, bukan mudah kecuali a decisive, through a decisive majority. Kita perlukan masyarakat Melayu rasa yakin bahawa Pakatan Rakyat mampu memimpin masa depan yang memperjuangkan kebajikan mereka. Saya nak kata, menerusi potongan subsidi, menerusi cukai GST, menerusi program-program bawah Economic Transformation Program, maka masyarakat Melayu lah yang akan paling rugi dibandingkan dengan masyarakat lain. Ini tanggungjawab dan ini cabaran kita. Saya amat yakin, kerana saya tak gunakan data-data da'iyah macam UMNO dan BN. Tak. Kita gunakan fakta. Dan kerana itu di kajang ini saya katakan, tujuan agenda kita jelas. Nak jadikan negeri Selangor dengan manifesto yang dibawa oleh Datuk Seri Tun Wan Izzaman Ismail. Saya akan panggil beliau ya, the reluctant, one of the most reluctant candidate you have ever met. Tak mahu kot Datuk Seri Wan Izzaman Ismail untuk menjadi calon. Tapi beliau menguatkan diri bila berbincang dengan keluarga, dia katakan tanggungjawab amanah hanya pemimpin ini. Ini bukan untuk suami, bukan untuk keluarga. Kita buat ni sebagai pemimpin untuk rakyat. Ikutkan hati memang. Kali kedua dipanggil dengan tanggungjawab sedemikian. Tetapi harus faham ada objektif dan agenda yang lebih besar. Dan itu adalah untuk menyelamatkan masa depan rakyat, insyaAllah. Maka manifesto kita sediakan, di mana di kajang ini harus menjadi the jewel crown of the jewel state. Harus digunapakai di mana kita guna kejayaan di Selangor, hasil mahsul khusus untuk merealisasikan reformasi sampai ke peringkat, kalau dahulu dimulakan dengan baik, Freedom of Information Act, kebebasan informasi, supaya rakyat ni tak tertipu lagi dengan perjanjian seperti IPP, perjanjian tol. Perjanjian tol ni, kalaulah kadar keuntungan, kalaulah kadar keuntungan tak boleh lawan inflasi, maka syarikat tol ada hak untuk menaikkan harga tol.
Mana kerajaan boleh merangka perjanjian sedemikian kalau benar-benar perjuangkan rakyat? Setiap kali syarat dia asal pemaju, asal kontraktor untung. Itu satu. Jadi kita nak pastikan kebebasan maklumat ini untuk menghindari program, menghindari masalah sedemikian. Tambah lagi satu, apa dia? Selkat. Kerana kita tahu dalam Dewan Rakyat, Dewan Undangan Negeri tak boleh disamakan dengan kerajaan. Dewan Parlimen itu ada kebebasan sendiri, badan legislatif, dia buat undang-undang. Kat Parlimen sekarang, dialah buat undang-undang. Dialah kerajaan, dialah kawal media, dialah segala-galanya. Jadi akhirnya di manakah terletak keutamaan rakyat? Maka saya mudah. Kalau nak ingatkan tuan-tuan dan puan, memang dia fikir ya, keputusan selama 15 tahun ini, sejak saya umur 70 tahun lebih umur saya, sampailah 1999 semasa parti ditubuhkan, Parti Keadilan Rakyat, Parti Berbilang Kaum. Orang kata pasti gagal. Keadilan pasti gagal kerana Malaysia ni hanya parti perkauman. Tapi alhamdulillah, menjelang 2008, 2013, kita melakar kejayaan bersama kerjasama dengan PAS dan juga DAP. Yang saya pohon di sini, kalau kita memang memikirkan tentang masa depan, maka kita tak mungkin akan mudah tertipu sama ada dengan dakyah perkauman, sama ada dengan penggunaan agama, dan terakhir apa? Terakhir, penggunaan bomoh-bomoh yang bukan sahaja memalukan imej negara, tetapi merupakan satu amalan khurafat. Itu saya nak kata. Where is your religion? Where is your value in all of this? Di mana muka kita dan maruah kita bila berhadapan dengan kerajaan sedemikian? Saya nak bagi tahu. Kerana apa pun, tuan-tuan puan-puan, wang ringgit banyak mana pun, kekuasaan banyak mana pun, kalau maruah diri kita mudah dijual beli. Saya sampaikan bila lihat ya skuad gempur Barisan Nasional, saya sedih. Menjerit-jerit, terjerit-jerit dengan kejap silat aku tengok exercise pun tak tahu tentang apa dia buatnya. Hancur keadilan, hancur DAP. Dia selamatkan PAS, dia nak apa, berharap benda kerajaan berpaduang kan. Tapi saya nak maklum bahawa ini kita merosakkan akal fikiran, terus membodohkan anak-anak muda semata-mata nak pastikan tu pimpinan UMNO dengan menteri-menteri UMNO dapat terus dengan kekayaan mereka. Malaysia bankrupt. Kita ni akan terperangkap di negara ini. Yang duduk ke London guna jet peribadi adalah mereka. Mereka ada rumah kemewahan, boleh duduk di sana selama-lamanya. Jadi pada saya, kalau kita tahu, maka kita harus dan wajib lakukan segala-galanya untuk memilih pimpinan dan memberi peluang kepada Pakatan Rakyat. Saya bukan kata semua kita buat sempurna. Tidak. Pada saya, harus banyak lagi kita perbaiki. Tapi pada masa yang sama, dah lebih 50 tahun, dah menang 51.8%, pun tak menang-menang lagi, maka okey, tak apa. Kita teruskan agenda kita, kita berusaha. Berusaha khusus di Kajang. Saya pohon setiap seorang tuan-tuan perempuan, berilah kami peluang ini. Ya, apa pun pada saya jelas, ini negara saya. Kita cintakan, kita sayang Malaysia, kita sayang masa depan kita. Maka cukuplah dengan pimpinan yang urus takbirnya, saya kata completely, almost zero, dan berikanlah peluang untuk kita memaknai perjuangan reformasi yang bakal mencecah tahun ke-16. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.